Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani, salam JPN Labuan, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Kembali lagi kita ke dalam rancangan Cheta Podcast Diari Murid SSTP Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Labuan. Saya Hamzimikail bin Hasmi, murid dari Sekolah Menengah Sains Labuan, merupakan host anda bagi podcast kali ini. Alhamdulillah bersyukur kita ke hadrat Ilahi kerana dengan limpah rahmatnya jua kita dapat bersama-sama dalam suatu program yang cukup bermakna iaitu Cheta Podcast Diari Murid di mana program ini merupakan inisiatif bahagian sumber dan teknologi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia untuk mengetengahkan bakat murid yang luar biasa di seluruh pelusuk negara amnya dan di wilayah Persekutuan Labuan khasnya. Dan tanpa membuang masa lagi, saya ingin memperkenalkan tetamu podcast kita pada hari ini iaitu saudari adik Sofia Zara binti Muhammad Al-Nazirul Faizal bersama cikgunya Cikgu Muhammad Faris bin Muhammad Nasir. Selamat datang diucapkan. Selamat datang. Okay, baiklah, adik sebelum kita mengorak langkah dengan lebih jauh lagi, boleh adik ceritakan sedikit biodata ringkas tentang diri anda? Baiklah, terima kasih Abang Hamzi. Nama saya ialah Sofia Zara Miti Muhammad An-Naziru Faisal. Saya berumur 12 tahun dan bersekolah di Sekolah Kebangsaan Patau-Patau. Baiklah, hobi saya ialah membaca buku, manakala cita-cita saya ingin menjadi seorang peguam. Ah, kalau cik uh, hobi adik sebentar tadi adalah membaca buku. Genre buku apa yang selalu adik baca? Baiklah, antara genre yang paling saya gemari ialah misteri dan fantasi. Kalau misteri, selalunya uh, buku yang kini menjadi kegemaran adik uh, adalah Buku Bayang Sofia. Buku Bayang Sofia. Buku Bayang Sofia sememangnya agak popular uh, pada zaman sekarang kerana saya sendiri pun mengenalinya. Okey, baiklah adik jadi uh, seterusnya kita beralih pandang kepada soalan yang pertama uh, Adik ceritakan sedikit pertandingan apa yang anda sertai uh, Pencapaian yang diperolehi dan apa sebenarnya yang menarik minat adik untuk menyertai pertandingan ini Baiklah pertandingan yang saya ikuti ialah pertandingan tokoh Lila Muka Bangsaan Dan uh, apa yang menarik minat saya ialah kerana saya suka untuk berkomunikasi dengan orang-orang luar dan saya suka untuk berjumpa dengan orang-orang ramai. Ah, pertandingan yang adik sertai adalah pertandingan Tokoh Nilam peringkat kebangsaan. Mm -hmm. Adik uh, kalau adik boleh ceritakan sedikit pertandingan Tokoh Nilam ni macam mana perjalanannya? Okey, perjalanan Tokoh Nilam ini kami uh, mempunyai empat sesi penilaian iaitu uh, sesi penilaian temu bual, pertandingan bercerita, pertandingan mengedit video dan pertandingan untuk membuat karangan. Ha ah, dalam banyak banyak uh, pertandingan yang dipertandingkan ini uh, pilih antara salah satu yang paling anda suka. Ialah sesi temu bual. Sesi temu bual. Uh, boleh ceritakan sedikit tadi. Okey dalam sesi temu bual kami diberi uh, 12 tema dan kami perlu membentangkan tentang tema tersebut kepada juri-juri kami. Ah jadi negeri lain pun dapat tema yang sama atau bagaimana? Uh, berlainan berlainan tema yang telah kami dapati. Ah, Adik masa tu dapat tema apa, Adik? Saya mendapat tema DPD iaitu dasar pendidikan digital. Ah, dasar pendidikan digital. Jadi, ke antara empat-empat itu temu buat yang paling anda suka dan yang paling dikurang kurang minat bagi Adik adalah pertandingan apa? Ialah pertandingan mengedit video. Mengedit video. Uh, mungkin ada kekangan ataupun cabaran yang dihadapi oleh Adik sendiri? Apa kekangan tersebut adik? Okey, kekangan tersebut ialah kami telah uh, berlatih awal dengan menggunakan gadget sendiri, ah, tetapi gadget. sewaktu pertandingan tersebut kami telah diminta untuk menggunakan gadget yang lebih, -lebih bersahatnya, contohnya seperti laptop ataupun komputer. Dan manakala hmm. waktu tersebut saya hanya membawa telefon bimbit saya sahaja. Ah jadi di kala mana adik sendiri menggunakan gadget adik iaitu telefon bimbit lah, dan negeri-negeri lain uh, wakilnya menggunakan laptop dan tablet begitu adik. Ya. Ah jadi ini merupakan kekangan ataupun cabaran yang dihadapi sendiri oleh adik Sofia kita. Uh, tapi tidak mengapa kerana hasilnya telah terbukti bahawa tidak semestinya dengan mengguna, menjadi yang lain uh, kita tidak dapat membuktikan bahawa kita Uh, ...mampu untuk bersaing sama rata dengan mereka. Uh, Adi, uh, boleh ceritakan rutin harian yang adik sendiri perlu korbankan... ...ataupun adik perlu patuhi semasa fasa persediaan yang paling sengit... Uh, ...seperti berapa jam adik berlatih ataupun bela belajar seminggu? Uh, yang paling saya korbankan ialah kekangan masa... ...kerana uh, seperti biasa saya akan melakukan rutin harian di rumah tetapi uh, saya, kerana saya mengikuti pengetahuan ini, saya perlu mengorbankan waktu bersama keluarga, waktu rehat saya, waktu belajar dan juga waktu latihan. Ah, jadi kalau adik katakan mengorbankan masa bersama keluarga, uh, adakah ia bermakna adik uh, spend time di sekolah untuk berlatih pada masa petang dan juga malam? Kami um, ada menetapkan uh, masa, ah. iaitu pada pagi waktu di sekolah dan waktu petang uh, di waktu-waktu yang kami telah kasi setkan lah. Set, uh, selalunya pada waktu riada petang macam itulah kan maknanya. Ya. Ah, faham adik. Uh, jadi uh, dalam adanya timetable yang telah dilakukan, uh, bagaimana adik sendiri seimbangkan komitmen adik terhadap pertandingan ini hmm. dan juga masa untuk adik belajar di sekolah? Okey, baiklah. Oleh itu, saya telah menetapkan masa saya. Jika waktu di sekolah, saya mengorbankan waktu seperti waktu kami berlatih. Saya akan ulang kaji di rumah sewaktu malam sebelum tidur. Dan saya akan berlatih di waktu petang bersama guru-guru saya. Ah, Bersama guru-guru itu yang paling penting. Jadi tips adik sebenarnya hmm. uh, kerana saya difahamkan adik ini sendiri pun memang gemar untuk menyertai pertandingan-pertandingan uh, di mana bercakap ataupun berkomunikasi di khalayak ramai maupun di depan layar skrin TV. Uh, jadi mungkin ada tips sedikit yang adik boleh kongsikan kepada semua yang menonton? Okey. Baiklah, boleh saya tanya uh, sekali lagi tips seperti apa yang ingin ditanyakan. Ah jadi mungkin tips dari segi uh, soft skill yang adik sendiri ada mungkin dari segi penyampaian, percakapan macam mana adik boleh uh, semahir di se sehingga ke tahap ini. Baiklah, saya tidak akan semahir ini tanpa bimbingan guru-guru dan sokongan oleh uh, hai ramai. Oleh itu uh, kita perlu berlatih usaha sehabis boleh. Ah, jadi eh, yang paling penting uh, Perlu mencuba Sehabis yang mungkin Yang kita mampu laksanakan Seterusnya adik, perasaan adik uh, Yang adik sendiri rasa Apabila pertama kali mengetahui Yang adik akan mewakili sekolah Ataupun negeri ke peringkat kebangsaan uh, Kerana saya percaya Adanya pertandingan tokoh uh, nilam itu Di peringkat negeri kan uh, Jadi uh, waktu adik tahu Adik menang uh, di peringkat negeri Dan layak untuk memakili ke peringkat kebangsaan, apakah perasaan adik? Baiklah, semestinya saya berasa gembira tetapi pada masa yang sama saya berasa takut kerana takut akan gagal di peringkat kebangsaan dan takut akan menjatuhkan nama di Labuan ini. Oh, jadi itu yang ditakuti oleh adik uh, adik Sofia kita uh, takut untuk menjatuhkan uh, nama Labuan tetapi tidak mengapa kita lihat hasilnya sendiri pada hari ini adik berjaya membuktikan adik sebenarnya membanggakan nama Labuan alhamdulillah uh, uh, dan seterusnya kita beralih pandang pula untuk tanya kepada cikgu Faris. Ah cikgu, apakah saat ataupun cabaran paling sukar yang cikgu sendiri hadapi sepanjang tempo pertandingan di peringkat kebangsaan itu dan bagaimana cikgu sendiri mengatasinya? Ah baik, terima kasih soalannya. Um, kalau kami daripada pihak cikgu, ...tentunya tentulah semasa latihan di sanalah. Ah uh, kita memang tidak ada masa dan tempat untuk berlatih sebab uh, pertandingan ini kalau nak berlatih pun kita tak boleh berlatih secara terbuka ah. uh, dia nanti bila apa uh, tu uh, kita punya strategi apa semua diketahui oleh pihak lawan <laughs> dia akan uh, buatkan kita kalahlah jadi uh, setiap ruang atau peluang yang ada kami manfaatkan contohnya uh, waktu rehat waktu rehat untuk murid-murid ini sepanjang satu minggu tu dia ada pengisian yang padat. Jadi ah. ada ah. waktu rehat dalam jam 5 sampai jam 8. Ah, kami suruh dia uh, a ni untuk makan dengan cepat dan patuhi masa lah supaya kalau makan 30 minit, 2 jam yang selebihnya tu kita buat latihan. Oh. Ah, lepas tu daripada segi uh, tempat pun sama juga, uh, kami uh, meminta apa jasa baik penganjur dan sebagainya untuk Cuba pentas untuk cuba dia punya peralatan peralatan apa semua sebab aspek teknikal ni kalau mengganggu kalau dia terganggu dia memang akan menjejaskan lah kita punya markah dan sebagainya ibarat macam kalau contoh pertandingan yang yang dibuat aktiviti bercerita tu okay. kalau tiba-tiba apa yang kami nak pamerkan di belak, di, di layar tu tidak berfungsi, tidak memang berfungsi. akan beri kesan ah. jadi kemudian bila kita dah test apa semua kita dapati ada masalah internet dalam dalam hotel yang kita duduk untuk pertandingan tu memang bila kita masuk je dalam bilik uh, pertandingan tu memang tak ada internet ada internet ha jadi <laughs> kena uh, cari plan B kan oh. ha, sekarang ni pun kita pun banyak pakai contoh Canva kan ha. aplikasi Canva dan sebagainya jadi itu semua memerlukan internet ha jadi uh, bila dapat situasi macam tu oh baru kami tahu rupanya Uh, boleh di download untuk offline offline presenting. Uh, jadi uh, itulah kita cara kita atasi macam tu. Oh, jadi cara cikgu sendiri mengatasi pun banyak solusi yang ya. telah diceritakan. Betul. Jadi uh, daripada apa yang saya faham sebentar tadi, uh, cikgu sendiri hmm. mengambil masa peluang uh, contohnya hmm. kalau diberi masa 2 jam untuk berehat uh, 30 minit Sofia akan makan dan masa selebihnya adalah untuk berlatih. Ya, jadi cikgu uh, tempat berlatih itu kan cikgu kata sebentar tadi uh, bertapuk uh, ataupun tidak ingin negeri lain melihat strategi dan sebagainya. Jadi uh, tempat manakah sebenarnya cikgu buat latihan? Uh, untuk hari yang pertama tu kami gunakan dewan day, day itulah ada satu uh. dewan kecil tu. Uh, memang pertandingan bercerita tu memang buat di sana. Jadi kami masuk alang-alang uh, untuk buat uh, test lah orang cakap kan. Kemudian selain daripada tu kami juga buat latihan di lobi hotel. Oh. Aa, kan untuk orang aa, semua yang lain-lain peserta lain berehat, kami duduk di lobi hotel aa, untuk test dia punya hafalan, dia punya interview macam mana, keyakinan dia. Lepas tu kami juga buat di sebelah hotel tu dia mall dia bersambung. Ah. Uh -huh. di Vivotel Hotel tu sebelah tu Viva City Mall. Kami buat juga latihan tu di mall, di tingkat satu, di tingkat dua, uh -huh. di kawasan yang tak ada orang. Uh -huh. di sana lah kami buat persiapan, ha, segala ...persediaan tak, lah. Persediaan. Even ah. make up apa semua... ...baju dia apa semua... ...kita set up kat sana. Oh, ah, Kita jadi, datang dah siap macam tu. Ah, hmm. Jadi memang... Uh, ...sebelum bertanding lagi... ...memang dah set up... ...dan memang ready... Hmm, ...untuk betul. adik Sofia bertanding. Ya. Uh, jadi cikgu... Uh, terima kasih uh, kerana telah memberi pencerahan sebanyak sedikit sebanyak sebentar tadi uh, kini kita tanyakan pula ke semula kepada adik Zara adik Sofia uh, siapakah individu uh, guru jurulatih ibu bapa ataupun rakan adik sendiri yang memainkan peranan paling penting yang memberi sokongan padu kepada adik dan apakah tindakan ataupun kata-kata yang telah mereka ungkapkan atau laksanakan kepada adik yang sehingga hari ini memberi kesan dan adik sendiri hargainya Okey bagi pendapat saya semua orang-orang yang terlibat dalam pertandingan ini adalah sangat penting mereka memainkan peranan masing-masing kerana oleh itu kami bekerjasama uh, untuk meyakinkan untuk kami uh, bersedia dengan tarif tersebutlah. Ah, jadi makna kata di sini uh, semua individu yang terlibat sama ada secara langsung maupun tidak langsung yang ada bersama adik Sofia di sana uh, maupun di Labuan ini telah memberikan sokongan yang padu kepada adik Sofia um, uh, dalam mana uh, mengejar ataupun mm, mahukan kemenangan tersebut. Jadi Alhamdulillah adik Sofia kita dikelilingi dengan persekitaran dengan orang-orang yang positif. Masya Allah. Uh, adik, mm, kalau uh, ketika mana nama anda diumumkan Johan di peringkat kebangsaan tu, apakah tiga perkataan yang terlintas di fikiran adik? Adakah adik terus rasa macam tidak percaya ataupun memang sudah expect ataupun hmm. macam mana adik? pertama saya bersyukur dan mula mulanya saya tidak percaya tetapi alhamdulillah itu adalah rezeki saya okey oleh itu saya juga sangat berterima kasih atas bimbingan guru-guru saya dan juga sokongan ibu bapa saya Aha. jadi adik ada berapa guru yang sebenarnya membimbing adik dalam pertandingan ini baiklah Guru pembimbing saya mempunyai dua orang dan telah dibantu oleh seorang lagi guru kami yang telah berpindah jawatan kepada guru di SSTP ini. Oh, jadi uh, walaupun tiga guru, tiga guru inilah sebenarnya tulang belakang utama Adik Zara, Adik Sofia untuk memenangi uh, pertandingan tokoh nilam di peringkat kebangsaan. Uh, seterusnya kita pandang semula kepada cikgu kita uh, cikgu jika cikgu boleh memberikan satu nasihat ringkas kepada murid lain yang bercita-cita untuk menceburi bidang ataupun perkejayaan di peringkat kebangsaan sama seperti anak murid cikgu ini apakah nasihat tersebut cikgu okey ya nasihat saya yang pertama jangan takut untuk mencuba kalau kita rasa kita ada bakat, kita boleh, Uh, segera tampil ke depan macam tu. Jadi jangan uh, kata orang oh kita nak tunggu cikgu nampak ah. uh, macam tu. Kalau boleh cikgu saya nak cuba kan Betul ke je. depan. Aa uh, so, uh, even macam Sofia ni pun uh, kita dapat dia pun sebab dia volunteer masa tahun 4 dulu. Waktu dia tahun 4 kan dia cakap cikgu uh, saya boleh wartawan. Ha uh, ah. dari situ kita build dia. Sama juga dengan uh, yang kami punya Satu murid Priscilla kan ha. uh, Yang tahun Juga tahun 4 juga uh, Dia pun sama juga Dia cakap Cikgu uh, Bolehkah saya nak cuba Jadi wartawan Boleh ha. Kita cuba ha. Okey ada Sebab bila dia Bila dia dah berani Untuk tampil ke depan Mean dia ada Passion ha. Ha. Betul Apa, -apa pun Faham. Passion, penting. passion must come first lah Macam ha. tu uh. Okay. sebab kalau kita paksa murid kita sendiri pun Kali, susah aha. juga dia kena ada minat dia tu sendiri datang daripada diri untuk try dan sendiri bertanya kepada cikgu Betul. jadi cikgu dengan sofia ni sendiri waktu sofia sendiri volunteer diri untuk menjadi wartawan masa tu cikgu memberi peluang macam mana uh, bagi peluang cik uh, cakap ke sofia apa tu nak jadi wartawan okey ani skrip cuba jeb hafal pastu terus shoot bila dia boleh buat okey first kita tengok oh, dia boleh menghafal dengan cepat oh ha, so, so, untuk jadi wartawan dia kena cepat hafal lepas tu bila kita bawa dia untuk uh, temu ramah dengan orang-orang uh, orang-orang uh, penting kan contohnya kita bawa uh, yang kita bawa temu ramah dengan timbalan menteri tu tahun lepas kan hmm. uh, okay. itu mas, masa tu dia masih lagi uh, orang kata proses pembinaan dia ah. uh, tapi dia boleh berani berinteraksi dengan uh, timbalan menteri YB Wong Kah Woh tu kemudian dengan uh, mantan ketua pengarah pendidikan Malaysia y, uh, apa tu Dato' uh, Tan Sri ha Tuan Haji Azman ah. ha jadi dia dia berani untuk uh, Tuhan bolehkah saya nak interview saya cakap kalau awak boleh stopkan dia macam tu maksudnya okey sudah tu jadi bila dia buat dia boleh buat ha, jadi ha, kita nampak okey ha, ada harapan untuk dia pergi lebih jauh Ah, Jadi adik Sofia ni pun uh, Banyak experience ataupun ya, pengalaman Dalam menginterview men Orang-orang besar yang ya. ada nama lah. ya. Uh, ya. Jadi ya. ini memang satu Kejayaan ataupun uh, Pencapaian yang perlu dibangga eh adik Sofia ni memang besar potensinya saya sendiri nak boleh nampak. Jadi insyaallah kalau adik Sofia boleh mengembangkan lagi bakat uh, di ataupun menseburi bidang-bidang yang lainnya uh, di sekolah menengah dan sebagainya insyaallah akan menjadi orang yang lebih berjaya. Amin. Terima kasih. Okey. Uh, jadi ...kita tanyakan kepada adik uh, Sofia soalan yang terakhir. Jadi matlamat adik, matlamat terbesar adik selepas pertandingan... ...selepas memenangi anugerah tokoh nilam ini... Uh, ...apakah matlamat terbesar adik? Adakah ingin terus uh, kehadapannya ataupun berhenti uh, di sini? Semestinya akan cuba untuk terus kehadapan. Uh, selagi apa yang saya mampu, selagi apa bakat yang saya ada... ...saya cuba. Selama kata-kata cikgu saya... Kita tak cuba, kita tak tahu. Ah, itu paling betul sekali. Jadi. Uh kita perlu mencuba Mencuba dan terus mencuba Kerana kita tidak tahu Apa sebenarnya potensi dalam diri kita Adakah mungkin kita ni memang pandai bercerita Pandai menginterview Ataupun berkomunikasi dengan orang sekalipun Itu yang perlu kita cari sendiri Jadi itu sahaja untuk hari ini Terima kasih saya ucapkan Kepada tetamu kita pada hari ini Atas perkongsian yang cukup menarik Terima kasih adik Terima kasih cikgu Dan sebelum saya meng Akhiri sesi kita pada hari ini Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak SSTP Labuan dan tetamu kita Sehingga kita bertemu lagi pada masa akan datang Sekian wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wallahualam assalamualaikum